Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, marhaban ya. Hey guys and welcome to my video. Aku excited tengok korang semua dah ceria bila dapat tahu PKPB baru ni. Korang boleh pergi kerja kan? But at the same time, tolong jaga kebersihan. Aku tahu benda ni bukanlah kita nak sangat sebab kita takut virus tu kan? Wabak tu. So, nak tak nak, kita kena jaga kesihatan tak kira sebab benda ni tak ada macam vaksin lagi. Alright, aku nak jawab semua soalan yang aku dah letak dekat Twitter hari tu. So, senang korang boleh tengok dalam satu video ni je. Tapi bukan semua, aku akan filter out semua juga. So, kita mulakan dengan soalan yang pertama daripada Muhammad Daniel. iPhone 8 ke atas support fast charging, right? So, the question is, support sampai berapa watt and boleh ke pakai adapter fast charging yang bukan Apple punya sebab Apple punya mahal? Yes, aku tak nafikan Apple punya charger memang harga dia mahal, dalam tak silap aku dalam 200 lebih kalau tak silap. Tu mungkin adapter untuk ataupun charger untuk MacBook. But korang boleh je pakai mana-mana fast charger yang 18 watt ke atas. iPhone ataupun iPhone 11, 11 Pro ke, dia hanya support 18 watt power delivery punya protokol. Power delivery punya protokol. Tengok aku dah berbelit-belit dah. So, cari je charger yang pakai USB-C ke Lightning connector. Make sure pakai Lightning connector ke USB-C, bukan USB-A ke Lightning connector yang Apple bagi tu. So, tu nasihat aku, cari je yang mana-mana fast charging boleh support power delivery and USB-C. Tu je. Alright, soalan yang kedua daripada Nablitz. Macam mana kau boleh survive duduk dekat office 2-3 minggu ni? Aku boleh kata boleh survive je sebab dekat bawah ni ada kedai. Masa mula-mula buat PKP dulu, kedai semua tutup. Semua orang takut. Jadi lepas a few days, semua kedai mula buka and aku boleh beli barang and aku boleh pakai Foodpanda and everything through delivery dekat aku punya office. So aku boleh buka puasa dengan senang lah. So tak ada dalam macam apa takut kan nak kena masak Maggi all the time. So, setakat ni okey lah. Semua normal. Aku pakai phone, aku makan, tak contact dengan orang pun, boleh hidup seorang-seorang. Alhamdulillah tak ada benda yang pelik berlaku. Kenapa aku pegang keyboard ni? Soalan daripada Sushi Wolf, favorite smartphone tahun 2020. Aku actually ada 3 smartphone yang aku consider as the best lah sekarang ni. Cuma tak ada favorite phone. One, adalah Samsung Galaxy S20 Ultra. Boleh kata terbaik juga, and then iPhone 11 Pro Max. Aku tak nafikan OnePlus 8 Pro tu memang agak best lah, and harga dia boleh dikatakan murah juga dengan apa yang ditawarkan. So, tu adalah 3. Favorite one, aku lagi suka Samsung. At the same time, aku sukakan OnePlus 8 Pro, and at the same time juga aku suka iPhone 11 Pro Max. So, it's quite hard decision actually. Soalan daripada Reza Faris. First phone aku, berapa harga dia and then kenapa beli phone tu? First phone aku is Nokia 660i kalau tak silap aku, warna biru gelap. Aku ingat spesifik sebab design time tu macam lawa gila and compact ah. Boleh typing, boleh SMS semua kan pakai apa QWERTY keyboard. Bukan QWERTY keyboard, numeric tu. Berapa harga dia? Aku dah cakap tadi RM600 ke RM700. Kenapa beli phone tu? Kalau korang kenal masa tu dekat Terengganu, orang yang duduk Terengganu maybe akan kenal kedai ni, which is SNS Communication. Yes, kedai tu sangat popular dengan penjualan Sony Ericsson dan juga Nokia. Tak silap aku, dia favoritkan Nokia sebenarnya. Aku dapat telefon first adalah hadiah. Lepas tu, tanpa terburu-buru lagi, terus pergi dekat kedai SNS tu. Aku ingat sampai bila-bila kenangan bila aku pergi dekat kedai tu. Soalan yang seterusnya daripada Ali Farhan, aku selalu nampak dia tweet dekat aku punya Twitter. Phone yang pakai sekarang. Sekarang ni aku tengah test Black Shark 3. Bukan Pro sebab yang Pro ada macam trigger dekat atas ni. Tapi aku dapat yang 3 je. So ni adalah aku punya apa phone yang aku tengah pakai sekarang untuk testing. So review in future maybe dekat channel aku, aku akan review yang versi Pro je. Yang normal yang biasa ni aku tak. But aku dah test gaming and it's quite awesome. And feature pack lah. Soalan daripada Hairul. Dulu study dekat mana? Kalau aku cakap aku study dekat Terengganu macam mana? Tak adalah, aku study dekat Bangi and kalau aku cakap aku still study macam mana sekarang? Soalan daripada Azrarul. Bila Android 11 akan launch and apa ciri baru Android 11 nanti? Rasanya dia akan expected launch masa 11 ataupun 12 Mei ni, but it's totally kena cancel out. So nak tak nak benda tu akan launch, maybe akan macam buat brand-brand lain dibuat online je launching. So nak tak nak masa tu juga
Google mungkin akan announce Pixel 4a. So benda tu expected to launch masa Google I.O. Nak tak nak, Google kena launch online juga. So yeah, mungkin akan buat online, tak pasti. And apa feature-feature dia? Contohnya macam sekarang Pixel 4 ni, Pixel 4 XL ni, aku tengah guna Android 11 tau. Tapi ni developer punya, bukan beta, bukan untuk consumer. Aku guna ni and aku tak perasan pun apa beza dia iPhone pula Android 11 dengan Android 10. So apa fungsi yang paling besar lah berubah? Kalau korang ada apps macam chatting ataupun contohnya macam WeChat ke, Messenger ke, WhatsApp ke, bila korang nak reply message tu, dia akan jadi bubbles. So senang, dia tak pula, tak payah nak keluar apps, tak payah nak pergi ke home nak reply message tu, tak payah nak scroll, keluarkan notification nak reply. So senang, nak reply and then tutup balik, tak perlu nak tukar home screen and whatsoever. Memang senang. And then dia punya touch ataupun sensing dia dah makin bagus. Untuk Pixel 4 XL ni, dia akan ada improve macam aku boleh play and pause music guna gesture. Kalau macam biasanya kita boleh just skip previous je, tapi kali ni boleh pause and play. Tu feature baru juga. And then yeah, tak ada banyak sangat, tu je. Ah yes, sekarang dah ada screen record built-in. So aku tak perlu nak install mana-mana third party apps lagi dekat dalam Pixel 4 XL ni. Actually dia dah letak tau masa beta Android 10, but then dia buang masa dia bagi dekat consumer. So tahun ni baru dia bagi Android 11. Kenapa Google? It's a simple thing. Kenapa nak buat benda ni tangguhkan? And benda ni sepatutnya dah lama ada. Whatever Google. Soalan seterusnya adalah daripada Faris. Penting ke telefoto untuk gambar portrait? Apa pandangan aku sendiri? Buat tangkap gambar portrait, memang akan guna telefoto ataupun focal length lebih kurang 50mm. Tapi ada je yang pakai 30mm untuk gambar portrait sebab akan nampak lagi wide lah. But then, different tau. Bila pakai focal length macam 50mm dengan 135mm, 85mm untuk ambil gambar portrait sebab akan bagi efek ataupun badan, raut wajah, muka tu akan nampak lagi natural daripada pakai yang contohnya macam bawah daripada 30mm. Aku lagi prefer boleh pakai atas daripada 50 sebab dia lagi compressed and lagi lawa. Actually, lagi kurang background yang boleh masuk dalam gambar bila takat guna focal length yang lagi tinggi. So that's why aku prefer kalau pakai telephoto bila nak takat gambar. Soalan daripada Kiazini. Aku tak tahu macam mana nak sebut nama, but here we go. Macam mana nak compare semua jenis processor? Right now, to be honest with you guys, tak ada cara yang adil nak apa buat perbandingan antara which one is better one. Sebab kalau tengok, setiap brand yang ambil processor sama akan ada specs yang berbeza and software yang berbeza. So nak tak nak, memang tak adil. But korang boleh tengok cara aku review, which is aku akan comparekan, bandingkan guna as a daily driver macam mana. Sesuai tak hardware tu dengan software tu and dia punya setup ataupun spesifikasi dia macam mana. Aku cakap tak adil sebab kalau tengok yang pakai Snapdragon 865 usually akan ada setup yang berbeza. Untuk straight to the point, memang tak boleh lah. Unless kalau kau bandingkan dengan contohnya processor daripada Exynos, daripada Kirin, daripada MediaTek, Snapdragon. So kalau ada specs yang sama, baru boleh compare adil. But sekarang memang tak ada and korang kena depends on daily usage macam aku review phone tu. Tu je aku boleh cakap. Soalan seterusnya daripada HH. Kenapa phone tu phone? Fazil, Samsung ada DAX? Yes. Teringin nak tengok Pixel ada feature macam tu. User Pixel ke laptop terus keluar macam Chrome OS. Adakah sebab penerimaan Chromebook masih lemah, maka Google tak pernah decide untuk feature macam tu dekat Pixel? Chrome OS dekat Malaysia memang tak popular sebab one thing dia mahal juga. Lepas tu, better beli laptop yang dapat full Windows. Banyak software yang support. Kalau kau nak tahu, Android 10, mana-mana device yang support yang guna Android 10 memang dah ada desktop mode. Cuma Google tak enablekan je. So sekarang ni yang boleh guna apa desktop mode tu, tak silap aku, phone LG. Yang tu pun ada a few tricks nak bagi enablekan benda tu. Tapi untuk pengguna Pixel, Google lock desktop mode tu. So korang tak boleh guna. Sama juga macam aku cakap tadi dekat dia punya screen recording. Dekat Android 10 ada, but Android 11 baru enable desktop mode. Ya, tengok Google dah jawab soalan aku. Sabar jap. Android 11 mungkin akan enablekan desktop mode. Cuma kita kena tunggu Pixel 5 launch. Nak tak nak. But aku tak tahu, tak pasti kenapa Google still tak nak main desktop mode tu dekat dia punya device. Maybe sebab tak ada compatible device lagi kot untuk
commercialkan desktop mode, but nonetheless aku excited nak tengok desktop mode versi Google. Wafi, boleh tolong terangkan apa beza refresh rate biasa dengan refresh rate input? Tak faham input tu. Contoh macam refresh rate biasa 60Hz tapi input refresh rate dia 120Hz. Kenapa ada beza? Sebab pergerakan tangan korang ada lagi laju daripada apa yang korang nampak. So, kadang-kadang kita tak nampak, kita buat macam ni kan. But the screen should be detecting that more often than your eyes. So, nak tak nak, apa input ataupun orang boleh kata touch sampling dekat screen patut lagi laju daripada FPS ataupun refresh rate yang ada dekat screen. So, aku harap benda tu jawab soalan. Contoh aku boleh bagi nak pergi A ke B, ada berapa titik je bila pakai DPI rendah ataupun touch sampling yang rendah. Bila pakai touch sampling yang tinggi, akan ada banyak titik daripada point A ke point B. Harap korang faham sebab aku tak ada explanation yang good kalau aku tak ada screen nak tunjuk dekat kau. Ya Allah, rambut aku. Sorry guys kalau rambut macam tak betul, but aku akan cuba jawab juga soalan-soalan korang ni. Alright, question daripada Carl. Berbaloi tak upgrade AirPods 2nd Gen kepada AirPods Pro? So this is the AirPods Pro aku guna ni. And this is the AirPods 2nd Gen. Berbaloi tak? Actually, dua ni adalah boleh kata model yang berbeza. Bukan dari segi upgrade. Dia lebih kepada tukar ke kategori lain. Sebab AirPods Pro dia punya in-ear bukan macam open macam AirPods Gen 2. So, nak tak nak, decide korang nak tak in-ear style punya earphone. So kalau korang nak, dia lagi better sebenarnya daripada pakai AirPods 2nd generation tu sebab tak ada noise yang boleh masuk. So that's why aku prefer AirPods Pro. Cuba upgrade AirPods Pro and you will never switching back to AirPods 2nd gen again. Tu je aku punya apa nasihat. Akai FM. Okay, antara flagship killer dengan flagship sebenar yang mana lagi better untuk digunakan? And biasa pantun untuk aku. Ada brother belagak berani, tersepak batu tahu pun malu. Bahaya virus COVID-19 ni, semoga aku dan semua sihat selalu. Terima kasih Akai. Aku harap aku sebut nama kau betul. Beza antara ataupun mana yang paling better, flagship ataupun flagship killer. Obviously flagship adalah lagi better daripada flagship killer. Sebab flagship killer ni, main reason dia orang panggil dia flagship killer is murah and pakai processor sama dengan all devices yang pakai flagship atas tu. Always feature pack is flagship betul dan bukan flagship killer. Dia cuma murah je and asas sangat-sangat. Saida pula, phone cooler seperti Black Shark fan cooler ada impact buruk pada phone tak? Contoh macam masuk wap. Tak silap aku, fan cooler pro yang ada feature macam boleh buat phone tu betul-betul sejuk sebab aku dah main masa sebelum PKP ni. And literally benda tu boleh membeku tau. And benda tu boleh nampak ice dekat belakang ni. Yes, benda tu actually akan buatkan aku rasa takut nak guna sebab ada a few phones yang tak support IP68. But here's a question. Walaupun dia IP68, dalam ni tak boleh kena air tau sebab dia ada seal dekat getah ni. Air tak boleh masuk unless kalau wap masuk dalam phone, yang tu GG juga sebab still ada air dekat dalam. So nak tak nak benda ni akan tunggu tengok siapa yang pakai and then apa kerosakan dia. But nak tak nak, especially bila heat, sejuk dengan panas ada dekat satu tempat ni and it can cause a lot of trouble. Contohnya macam dekat motherboard. Bila ada warp, motherboard tu boleh, satu dia boleh berkarat and then second is dia punya solder tu boleh rekah. So, akan dua-dua akan buat masalah. Cuma tak tahu yang mana satu je sekarang ni. So, ada keraguan untuk aku guna dekat devices yang aku pakai. So, nak tak nak aku macam hold dulu fan cooler pro tu. Tengok dulu apa efek dekat orang ramai. But aku tak kisah je kalau nak buat eksperimen. Macam tu lah. Muhammad Zulhilmi, adakah catatan easy access to Google Apps pada hampir kesemua kotak smartphone Android akan benar-benar menjejaskan penjualan Huawei di masa hadapan? For now, aku tengok benda tu as potential akan merosakkan apa orang punya minda. Sebab bila tengok dekat kedai, orang tengok, kenapa tak ada stiker available Google Play Services and then Google Apps? But then Huawei pun ada buat juga benda ni dekat dia punya kotak. Kalau tengok tak silap, Huawei Nova 7i, dia letak dekat situ available app gallery sebab dia nak promote app gallery. So, nak tak nak, Google pun main juga perkara ni and dia letak. And in future, kalau orang nak beli smartphone, orang akan tengok kenapa tak ada pengesahan Google ni. So, that is a bit trouble untuk Huawei buat penjualan dia. Unless kalau Huawei betul-betul letak
semua apps yang ada dekat Google Play Store, letak dalam dia punya app gallery. Yang tu akan jadi bagus walaupun dia tak ada Google Play Services tu pun. Sufian Suhaimi, rasanya Huawei App Gallery boleh maju tak macam Google Play Store? Actually, aku ada tanya juga soalan ni dekat diri aku sendiri dan aku tengok ada a few tricks yang Huawei tengah buat sekarang ni bagi nak buat orang tertarik dengan dia punya app gallery. Developer lah maksud aku. Kalau tengok, okay, kalau aku as a developer, aku akan tengok apa siapa yang akan Huawei jual bila diletak dekat app gallery. Aku letak dekat app gallery, contohnya. Devices yang Huawei ada sekarang ni is Huawei P40 Pro, which is ada feature pack dengan kamera dia lagi cantik and software dia smooth and everything. So aku as a developer nampak potensi orang akan guna Huawei ni. So orang yang beli Huawei P40 Pro contohnya, mestilah berduit kan sebab dipakai telefon mahal kot. So orang beli dalam app gallery nak tak nak, even kalau kau buat free dekat Google Play, lepas tu kau buat berbayar dekat Huawei app gallery, si orang akan bayar juga sebab nak ada feature tu. So, aku nampak pergerakan yang bagus. Huawei letak banyak, dah letak improve banyak dah dalam dia punya app gallery. Tapi buat masa sekarang, ada juga apps macam apa yang biasa aku guna, macam Facebook, Instagram tak ada. So, aku kena transfer daripada phone lama aku masuk dalam Huawei P40 Pro. Boleh mati pula kamera ni tiba-tiba aku tengah record. Aduh. Okay, soalan last daripada Mazdan. Phone makin besar tapi adakah Apple akan bawakan feature dual windows ataupun dekat Android orang panggil split screen? So aku rasa memang tak, sebab Apple tak pernah buat benda something yang orang takkan guna and menyusahkan pengguna contohnya. Okay, nak tahu dia boleh buat ke tak dual display tu ataupun dual screen punya mode? Aku tak rasa boleh sebab dia pakai 4GB RAM je and akan stutter kalau buat macam tu, sebab semua apps macam dah banyak guna RAM sekarang sebab dia nak keep tab dekat belakang ataupun dekat multitask punya kan. So nak tak nak, iPhone tak akan support, lagipun dia tak boleh kata mesra penggunaan sangat pun. Kalau pakai dekat Android, usually aku akan rasa cramp lah sebab screen tu kecil jadinya. So bila nak typing, yang atas tu kena kecil, lepas tu yang bawah tu bila aku lepas typing dia akan besar balik. So it's a bit of a mess. Aku guna pun sebab memang aku terpaksa guna, especially bila kau ada phone je dekat luar. But it's a neat feature, cuma aku tak recommend semua orang guna sebab dia tak fully sangat, dia tak rasa macam robust. Unless kalau Apple buat something yang tiba-tiba macam screen keluar kan sebelah kiri, oh, yang tu boleh buat. Anyway, yang tu aku rasa lagi better daripada pakai dual screen ataupun split screen dekat screen iPhone ni sebab dia macam kecil, so tak berapa nak best sangat. Kalau pakai Android, aku rasa okey je. Alright guys, aku rasa itu sahaja soalan-soalan yang aku boleh jawab dekat korang dalam video ni. Lagipun video ni agak panjang lah kan. Semua video Q&A aku semua panjang. Sebab kali ni aku nak buat a bit different. So, aku harap korang boleh namakan semua device yang aku pegang dalam ni, dalam video ni, dekat ruangan komen. So, aku nak tengok korang boleh jawab dengan tepat tak. Aku akan ambil takat gambar dekat sekarang semua device yang aku guna and letak dekat Twitter. Tengok korang punya anggaran tu cepat tepat ataupun tak. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so also make it smiling and I'll see you guys on my next video. Bye. So aku nak buat video apa sebenarnya, nak pergi. Bye.